Assalamualaikum korang. So hari ni Obulan ada satu lagi segmen baru. Kalau korang nak tahu segmen apa? Sekejap. Producer, segmen apa eh? Tada! Hipster Bucket. So kalau korang nak tahu ada apa dalam Hipster Bucket ni, jom ikut saya. So yes, inilah dia pelumba motor tu negara yang bakal bertanding pada minggu ini dalam MotoGP 2017, iaitu Hafiz Syahrin. Say hi, hi. Hari ini kita ada satu game. Yep. Game ni dipanggil Hipster Bucket kalau kita kat sini. Dalam Hipster Bucket ni akan ada keping kertas. Okay. And setiap kertas tu akan ada satu soalan. So jawab soalan tu lah. Hafiz cakap soalan tu and then jawab dekat kamera. Okay. So, are you ready? Yes. Selain menunggang motor, apa lagi bakat yang Hafiz ada? Saya rasa banyak kot bakat yang saya ada. Saya boleh main badminton. Saya boleh main futsal, saya boleh main bola padang. General 90% saya boleh buat semua lah. Cool. Tapi saya pilih sukan motor. So, next question. Teringin nak race dengan siapa kat Lita? So, siapa Hafiz teringin nak race? Of course, Valentino Rossi, Marc Marquez dan Lorenzo. Sekarang ni saya berada di Moto2, level yang tengah. InsyaAllah, kalau saya perform dengan baik, saya boleh sampai ke MotoGP. Alright, next question. Tiga perkara orang ramai perlu tahu tentang Hafiz Syahrin. Saya ni kat luar nampak macam serius tapi saya ni jenis friendly, boleh je tegur dan saya kadang panggil sampel saya buat gila-gila saya gitu kan. Orang tengok ni betul ke rider ke tak? Okay. Orang macam tu lah, saya rasa tiga perkara. Alright. Alright. Okay, next question. Nombor favourite Hafiz, kenapa? Nombor favourite saya, 55. 55? Ha. Sebab motor kan? Bukan sebab motor. Birthday saya 55. Oh, so, okay. That's why saya ambil 55. Okay. So, last question. Apa ciri-ciri wanita idaman Hafiz? So, apa ciri-ciri wanita? Ni paling best. Saya rasa, ni semua orang dah tahu kot dekat social media saya ada tunang saya. Kalau anda nak tahu ciri-ciri saya, mungkin anda boleh tengoklah. Itulah ciri-ciri saya yang saya suka. Hafiz, maybe mungkin bagi ucapan dekat followers Obulan dekat luar sana. Saya berterima kasih kepada anda kerana support saya selama ni dan doakan saya dapat buat yang terbaik di Sepang dan jumpa anda di Sepang. So, sporting kan tadi Hafiz Syahrin jawab interview-interview dari Obulan. So, kalau korang nak tahu siapa mangsa seterusnya untuk Hipster Bucket ni, wait and see. Hanya di Obulan. Bye-bye.